Kenyataan Ketua Polis Selangor Hussein Omahan bahawa Azmin Ali dipanggil untuk membantu siasatan kebocoran dokumen adalah maklumat salah, kata Peguam Ketua Pembangkang Negeri itu. Sasha Lina Abdul Latif mendakwa kenyataan Hussein kononnya siasatan terhadap Azmin tiada kaitan perkara dibangkitkannya di Dun Selangor adalah sebagai cubaan polis mengelak daripada kritikan kerana melanggar hak keistimewaan ADUN. Selalu-selalu Hussein melalui kenyataan media memaklumkan Ketua Perikatan Nasional Selangor dipanggil untuk membantu siasatan kebocoran dokumen bukan mengenai perkara dibangkitkan di DUN pada 28 Februari. Katanya siasatan ekoran laporan oleh seorang pegawai Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor pada 14 Mac lalu mendakwa dokumen sulit perbadanan tersebut dibocorkan dan maklumat tidak tepat didedahkan kepada umum. Pada Isnin, Azmin berkata beliau dipanggil polis untuk memberi keterangan berkenaan perkara dibangkitkan di DUT. Dengan merujuk kepada perkara 72 Perlembagaan dan Seksyen 2 dan 3 jadual dalam Undang-Undang Tubuh Negeri Selangor, Azmin mendakwa tindakan mengeluarkan notis tersebut melanggar perundangan dan tidak mengikut perlembagaan.